Astaghfirullahaladzim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdah min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita dalam membicarakan menjaga amanah. Walladzina hum disebut dalam beberapa ayat di dalam surah Al-Mu'minun, ya. Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, ya. Ra'un. Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Iaitu, dan di antara sifat-sifat orang mukmin itu ialah walladzina hum li amanatihim. Amanah-amanah yang dipikulnya, ya, amanah yang dipikulnya, dan juga ahdihim. Ahdi itu janjilah. Ahdi, janji-janji yang diikat antara dia dengan orang lain, hendaklah dia jaga dan pelihara. Ra'un. Ra'un daripada ra'i, ya, daripada ra'i dengan makna menjaga dan memelihara, ya, menjaga dan memelihara. Dan maknanya dia tidak khianat, tidak pula bila diberikan amanah dia khianah, ya. Di dalam hadis sifat-sifat orang munafik, wa idza tumina khana, kan? Di antara ayatul munafiq thalath, ya. Tanda-tanda orang munafik itu ada tiga. Di antara tiga itu ialah idza tumina khana, bila diberikan amanah sesuatu, Allah, dia mengkhianatinya, ya tak? Dia mengkhianati amanah itu. Jadi itu tanda-tanda munafiqin, ya tak? Tanda-tanda munafiqin. Nah, jadi kita dah baca tentang amanah yang banyak. Amanah khilafah, amanah menjaga maruah, kita baca sebelum ini, ya. Amanah menjaga agama, amanah untuk menjaga furuj, mata, telinga, kaki. Ini semua amanah Allah, ya, kepada kita, ya, dan akan dipersoalkan nanti, ya. Kemudian kita dah baca hadis la dina liman la amanatalah wala dina liman la ahdalah. Hadis yang sebelum ni yang kita baca di atas tu, la dina liman amanatalah, tidak akan dianggap beriman orang yang tidak amanah, wala dina liman la ahdalah, tidak dianggap beragama orang yang tak boleh dipegang janjinya. Allahu akbar, ya tak? Maknanya banyak suka sangat menyalahi janji. Menyalahi janji itu dah jadi pakaian dia je. Allahu akbar. Jadi maknanya berat di situ, ya tak? Ya, berat. Sebab itu Nabi jaga sungguh ni amanah dan janji ni, ya Allah. Nabi sampai dia berjanji dengan orang, ditunggunya orang tu sampai dia tertidur situ. Esoknya Nabi ada lagi, ya. Datang lagi ke tempat tu. Datang lagi ke tempat itu, ya. Maknanya pasal dah janjinya dengan orang tu di tempat itu, ya. Punyalah Nabi jaga. Jadi kita kata bahawa bagaimana sifat orang mukmin yang disebut walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Ra'un tu maknanya ra'i, menjaga, ya, menjaga akan amanah dan menjaga akan janji yang diikat antara dia dengan orang lain, ya. Rasulullah SAW sabda bermaksud dicop mukmin setiap orang yang tidak khianat dan dusta, ya. Maknanya sudah menjadi trademark orang mukmin, iaitu orang yang tidak khianat, orang yang tidak dusta. Itu dia punya trademarknya, ya tak? Dia punya trademarknya, copnya, jenamanya orang mukmin itu apa, ya? Kita kata orang yang tidak khianat akan amanah yang dikurniakan dan tidak dusta dalam bicaranya, ya, tidak dusta di dalam bicaranya. Bukankah di antara ayatul munafik idza hadatha kadhiba, bila berbicara
dia akan berdusta. Itu di antara sifat munafiqin yang 3 yang disebut dalam hadis, ya tak? Iaitu idza hadatha kadhiba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Bila berjanji akan mungkir, bila bercakap akan berbohong, bila diberi amanah dia khianat. Allahu akbar. Jadi yang ini pun tak lepas kita weh. Saya lah, ya Allah, ya tak? Saya lah. Kita rasa berat, ya, kita rasa berat dengan Tuhan ni, ya, kita rasa berat dengan Tuhan ni, ya. Dan telah bersabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, umatku, yang bermaksud, ya, umatku sentiasa baik, ya, selama tidak menjual amanah. Dalam sejarahnya kita kata ketika sultan terakhir, ya, Uthmaniyah, keadaan Uthmaniyah di tahap kelemahannya tahun 20-an, ya, tiba-tiba Yahudi tawarkan untuk membeli Palestin, ya, 20 juta sterling masa itu, ya, masa itu tahun 1920-an, 20 juta sterling ni pound sterling kalilah, ya tak? Kalilah berapa banyak kita, 80 juta lah kiranya, ya tak? Dan zaman itu lagi lah. Jadi walaupun lemah, ya, Sultan Abdul Hamid kata ini amanah, bukan saya punya. Saya bukan boleh jual, bukan saya punya, ini umat Islam punya, katanya. Ya, Palestin ni bukan saya punya nak dijual-jual. Ya, kita dalam sejarahnya kita ada Pulau Pinang, yang terjual, ya tak? Oleh sultan dan sebagainya. Jadi maknanya bagaimana hakikatnya kita kata bahawa ini tanah ini umat Islam punya, bukan saya punya. Saya tak sah nak jual, bukan saya punya. Kita mana boleh jual bukan kita punya? Tak sah. Ya, yang tak sah lah kita nak jual yang bukan kita punya. Sah ke tak sah? Jadi ini bukan saya punya, saya tidak akan, ya, mengakhiri, maknanya saya tidak akan mengkhianati amanah ini. Jadi ketika itu di zaman kelemahan sultan, di zaman kelemahan khilafah Uthmaniyah, tapi tetap dia menjaga amanah itu, ya, tak dijualnya, ya tak? Tak dijualnya. Kemudian tahun 40-an, bila mana orang-orang Yahudi, ya, mula membeli tanah-tanah, sampai keluar fatwa daripada mufti Baitul Maqdis, apa nama, Syekh Amin Al-Husaini, siapa nama, yang memfatwakan haram jual. Haram bi ghairihi, ya tak? Bukan haram bi dzatihi. Pada zatnya apa pula haram? Ada barangnya, ada reganya, ada pembeli, ada penjual. Ya, barangnya pula bukan najis. Tapi haram bi ghairihi, ya tak? Haram dengan sebab yang lain, iaitu menjualkan, kita kata, masa depan orang Islam. Siapa yang jual, dia menjual masa depan. Dia menjual masa depan, ya tak? Jadi itu, ya, kita kata bagaimana menjaga amanah ini, ya tak? Menjaga amanah. Jadi umatku sentiasalah dalam keadaan baik selama tidak menjual amanah ini. Allahu akbar, ya tak? Selama mana kita tidak menjual amanah, dan selama mana kita itu tidak menggadaikan kejujuran, ya, kita berada di posisi yang penting. Dan semua kamu, kata Nabi, berada di benteng kawalan kubu umat. Jangan bolos, kamu kawal baik-baik, ya tak, kata Nabi, ya. Antum ala thughratin min thugharil Islam, kamu berada di pos kawalan bagi benteng ummah. Jangan kamu menjadi punca bolos masuknya musuh. Fala yu'tayanna ahadum min qibalikum, tak jaga betul-betul. Allahu akbar, ya tak? Jadi di situlah betapa beratnya, ya, betapa beratnya umat ini kalau dah tak ada amanahnya, ya tak? Sudah tidak ada amanahnya, sudah tidak ada lagi kejujurannya. Tengoklah apa jadi pada umat ini. Jadi inilah yang boleh kita saksikan sekarang, yang kita boleh saksikan sekarang ini. Tapi umat ni sudah tidak jadi baik sebab sudah tidak ada lagi, ya, sudah tidak ada lagi amanahnya, sudah tidak ada lagi kejujurannya. Ya, kadang-kadang, ya Allah, kita tu kadang-kadang membaca sejarah aja.
Tapi kita sendiri, ya Allah, macam mana nak buat ya Allah. Umar Abdul Aziz ke siapa? Umar Al-Khattab ke? Datang ya orang rakyat ke rumah dia ya, untuk mengadu sesuatu ya. Lepas habis pengaduan, dia pula tanya apa khabar anak isteri ya, dipadamnya lilin ya, tukar lilin lain ya. Siapa tu? Mana rupa ya, mana rupanya tu ya. Sampai orang tu heran tanya, ngapa pula rupa tu ya Amirul Mukminin? Tidaklah, ini lilin kerajaan yang mula tadi. Jadi masa itu kamu nanyakan, tu urusan kerajaan, pakailah lilin ni. Dah kamu nanya, peribadi aku apa khabar, anak-anak apa khabar, kena pakai lilin bukan kerajaan. Maknanya punya jaganya tu ya. Bukan senang tu ya. Kadang-kadang kita hanya boleh membaca sejarah, tapi tak jadi sekadar membaca sejarah, tak jadi ya tak? Bagaimana pula kita mencipta sejarah pada diri kita agar berlaku jujur ya Allah, agar beramanah. Jadi action, tindakan itu yang memang mencabar kita ya. Action itu, tindakan itu memang mencabar kita. Teori itu kita tahu, teori itu kita tahu dah kadang-kadang ya tak, tapi membujur lalu melintang patah ya tak, sentai ya tak, bukan untuk mika, jangan kira ya tak, bendanya dah ada, membujur lalu melintang patah ya tak, sauk ya, kuak dulu lepas tu sauk ya. Jadi jaga ya. Dan baginda juga bersabda, sampaikan amanah pada orang yang mempercayaimu. Maknanya tunaikanlah amanah ya, tunaikanlah amanah kepada orang yang mempercayaimu. Adil amanah liman tamanak ya tak, tunaikanlah amanah bagi orang yang telah memberikan kepercayaan kepada kamu. Orang offer supaya disenaraikan Abdullah ibnu Umar dalam senarai orang yang dicalonkan jadi khalifah setelah kematian Umar. Kata Saidina Umar, udah tak payah, cukuplah aku seorang Ibnul Khattab, anak cucu Khattab yang memikul amanah ni. Tak payahlah anak aku pula nak memikul beban amanah ini ya tak. Mak kalau zaman sekarang elok taruh anak teman ya tak. Elok benar lah, taruh tu betul aku mahu awak teman tak ada nak nyebut dah, kau mau nyebut letak je lah, betul ya. Kalau kita ya Allah ya tak, sebab kita tak ada nyebut, tiba-tiba demo yang telah terpilih untuk tersenarai dalam calon-calon pengganti khalifah tu tiba-tiba demo belabun ya Amirul Mukminin. Masa itu Saidina Umar sudah parah luka yang ditikam oleh Abu Lu'lu'ah ya, Al-Mujab, siapa nama Abu Lu'lu'ah Al-Muljam ya, tak ingat namanya ya, yang menikam Saidina Umar ya tak. Jadi dalam keadaan dia parah tu, bertanyalah orang-orang, siapa agaknya yang engkau cadangkan untuk menggantimu. Dia pun senaraikan nama. Lama-lama dia berkata, daripada 6-7 orang ni, tidak kau boleh masukkan anakmu Abdullah? Tidak, katanya. Udahlah tu, biarlah saya seorang nanggungnya, katanya, amanah. Tak usahlah pula dibebankan kepada anak cucu Khattab ini. Udah. Jadi kalau kita ya, adalah, elok benar lah tu, dah kau menyebut, awak tak boleh. Kalau apa-apa kau mau nyebut ya. Tidak. Ya tak ada tergila-gila ya, tak ada tergila-gila untuk memikul amanah itu. Pasal innaha la amanah wa yaumal qiyamah lana dama illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda huquqaha. Ini masalah amanah, kalau tak betul caranya boleh menyesal hari kiamat esok, melainkan orang yang ambil kerana dia berhak, dia memang layak, dia deserve ya tak, maknanya, dan telah akan menunaikan hak-haknya. Jadi bukan soal glamour, bukan soal seronok ya tak, bukan, ini bukan soal seronok, soal glamour ya tak ya. Berat ya, ini berat, bukan. Jadi amanah ni bukan kerana nak seronok-seronok tak ya. Jadi katanya apa di situ? Sampaikan, tunaikan amanah bagi orang yang telah memberi kepercayaan kepadamu ya dah. Adil amanah liman tamanak, dan jangan mengkhianati orang yang mengkhianati kamu. Allah.
Wa ahsin ila man asaa ilaik, buat baiklah pada orang yang buat jahat pada kamu. Ini yang payah ni, ya tak? Aku kalau aku dapat, aku jumpa sampai keluar, aku cari tak dapat, aku cari ke lubang cacing, ya tak? Ya tak? Jangan, ya kata Nabi, ya tak? Sebab apa? Kalau dah khianat dibalas dengan khianat, akhirnya bilakah kebaikan akan berkembang? Ya tak? Pakat-pakat khianat belaka. Dia pun ngambil juga, teman ambil lah. Ya tak? Dia punya duk, temannya duk lah. Khianat ni orang punya kenduri tak habis lagi. Ya, kenduri tak habis lagi. Lainlah kenduri dah habis. Ya tak? Ini orang datang pukul 2, apa tak ada. Ya, orang datang pukul 2, kan kenduri sampai pukul 3. Lah, ataupun meracika kan benda dah tak ada. Ya tak? Ngapa? Atau dah masuk dalam plastik. Masuk dalam tupperware, leras penuh, ya tak? Jadi makna ini tak boleh, ini khianat. Orang punya ni bukan kita punya. Lain dah habis acara, ada lebih, itu lain, ya tak? Itu contoh, simple je contohnya. Pemimpin-pemimpin yang melibatkan orang yang ada kepentingan, lagilah, ya tak? Masuk pok kaum, ya tak? Masuk pok kaum, ya tak? Ini cara kita belum pegang ni. Kalau kita pegang tak tahu macam mana. Kita tengok orang pegang, dia tak tahan, hangat pijau, ya. Kita esok megang tak tahulah macam mana. Hangat pijau kita, ya. Ambil kesempatan. Betapa banyak, ya, orang yang diamanahkan melibatkan wang beribu-ribu, puluh ribu, ratus ribu. Akhirnya dia khianat, ya. Akhirnya dia khianat. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Ya. Ya, sebab kita kata bahawa innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Tunaikan amanah kepada ahlinya. Maknanya kalau dia kompeten, berkelayakan, ya, memang dia mampu, ya, maka itu tak ada halangan. Dia bukan bagi kepada keluarga, dia bagi kepada orang yang mampu. Itulah yang dilakukan oleh Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Tetapi di samping itu, pandangan-pandangan orang fitnah, ya tak? Maka kita kata bahawa sebaiknya, ya, sebaiknya kita kata bahawa elakkan daripada fitnah. Berlaku adil dan kelihatan adil, ya, berlaku adil dan kelihatan adil. Jadi barangkali tidak kelihatan adil nanti, ya, barangkali tidak kelihatan adil. Tetapi Sayyidina Uthman, dia punya ijtihad, lagipun ini bidang kuasa dia. Ya tak? Dia punya ijtihad sebagai pemimpin, dia ada prerogatif right-nya, dia ada hak keistimewaan itu, kerana dia bukan memilih itu atas dasar kaumnya, keluarganya, tapi orang yang layak pikul tugas dan tanggungjawab. Tapi pandangan umum, ya tak? Public opinion yang begitu, maknanya prasangka buruk, begitu prasangka buruk kepada Uthman. Uthman bagi itu bukan kerana keluarga, ya, Uthman bagi itu bukan kerana keluarga. Jadi kalau boleh kita mengelak lagi eloklah, kan? Kerana walaupun dia layak, tapi melibatkan soal, kita kata pandangan, melibatkan soal pandangan. Jadi elakkan, ya, elakkan. Sebab apa? Fitnah ni asyad, ya tak? Lagi berat untuk kita tangani esok, ya tak? Fitnah lagi berat untuk kita tangani. Maka dengan sebab itu dalam perbicaraan mahkamah pun, kalau yang melibatkan ahli keluarga, sedangkan dia jadi hakim, dia jadi qadhi, tukar. Kalau dia tengah marah, tukar. Kalau dia tengah lapar, tukar. Tak boleh jadi hakim, tak boleh jadi masa itu, ya. Ya, sehingganya kalau dalam etika yang kita kata civil mahkamah civil pun, tak boleh magistrate itu orang tempatan. Ya, magistrate itu tak boleh orang Batu Gajah, dia magistrate di Batu Gajah. Orang Parit, magistrate di Parit. Tak boleh. Pasal apa? Ada favoritism, ada ya tak? Jadi sebab itu dikawal semua itu supaya tidak timbul perasaan, tak ada bias, tidak memihak, tidak ada terpengaruh dan sebagainya. Jadi dalam konteks itulah. Tapi Sayyidina Uthman, dia melihat ijtihadnya dan hak dia, melihat mereka itu kompeten. Cuma fitnah orang, public opinion, ya tak? Maknanya pandangan arus perdana, yang ketika itu sangat kuat prasangkanya.
Dan kita sebenarnya kita sedang berada di zaman itu, zaman yang kuat prasangka ni. Kan Nabi ada kata badiru bil a'malu fasatakunu fitanun ka qita'il laili muzlimah. Ya, segeralah kamu buat kerja baik. Ya tak, sebelum datangnya suatu keadaan yang terlalu banyak fitnah, seumpama malam yang gelap, dah tak nampak dah mana selamat, mana tak selamat, mana lubang, mana dataran, mana bukit, mana turun bukit, dah gelap. Ya. Jadi ketika itu maknanya kita kena berjaga-jaga fitnah lebih. Kita kena elak tak? Walaupun dia kompeten, keluarga kita tu layak, tapi elakkan fitnah. Lebih baik. Lebih baik. Ya tak? Itulah Saidina Umar pula dia mengambil kira udahlah tu. Beban yang ada pun tak terpikul dah, katanya tak cukuplah, tak payahlah anak cucunya pula dibebankan. Dalam Sahihain, apa dia Sahihain? Sahihain apa? Bukhari, Muslim. Sahih satu, kalau dua Sahihaini, ya tak? Kalau satu sahih, kalau dua Sahihaini, ya tak? Maknanya di dalam Bukhari dan Muslim, di dalam maknanya ya, di dalam hadis Bukhari dan Muslim daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasul sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ayatul munafiq thalath, tanda munafik itu tiga. Idza hadatha kadhiba wa idza wa'ada khalafa, ya tak? Wa idza tumina khana. Ini hadis yang kita baca tadi. Menjaga amanah adalah sifat para malaikah, nabi, rasul dan orang muttaqin. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Surah An-Nisa ni kisahnya bagaimana Nabi memulangkan balik kunci pintu Kaabah setelah Nabi tawaf, ya tak? Kemudian memecahkan berhala keliling Kaabah. Lepas tu Nabi pun minta kunci daripada penjaga pintu Kaabah, ya. Siapa nama dia? Ya Allah, siapa nama dia? Saya dah lupa pula dah. Jadi cebok kunci, kata dia. Jadi kawan tu pun yang jaga tu, ambillah, antar bagi pada Nabi. Nabi pun buka pintu Kaabah. Dan kemudian Nabi masuk dalam sembahyang 8 rakaat waktu duha tu. Ya, sembahyang 8 rakaat waktu duha. Jadi sama ada 8 rakaat itu solat duha. Ya, solat duha. Jadi maknanya para ulama ada berselisih pendapat tu. 8 rakaat itu sembahyang apa tu? Ya tak? Sembahyang sunat duha ke 8 rakaat di dalam tu? Ya. Ataupun sempena kesyukuran Nabi kerana dapat membebaskan Kaabah dan kota Mekah daripada berhala. Keluar-keluar tu, dah habis tu. Kemudian adalah sahabat-sahabat minta kunci tu, ya Rasulullah, kita dah berjaya tawan kota Mekah ni, bebaskan dia daripada berhala dan sebagainya. Sayyidina Ali minta kunci, ya tak? Minta kunci daripada Nabi. Turun ayat innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Jadi dah turun temurun, ada ahlinya, ada yang berhak menjaganya. Sampailah sekarang, ya tak? Sampailah sekarang keluarga itulah yang menjaganya. Jadi dipanggillah si fulan itu tadi, ya Allah, siapa namanya weh? Siapa ingat? Serahkan pada dia balik. Innallah. Lalu Nabi membaca ayat ni, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Tunaikanlah amanah, ya, kepada orang yang ahlinya, berhaknya, ya. Baik, maksud ayat ini bersifat umum. Tadi sebab nuzul, ya. Tadi sebab nuzul, tetapi pengajarannya, ibrahnya umum. Ya, tidak disebut ini sebagai kes pintu Kaabah. Tak ada disebut sebagai kes pintu Kaabah. Jadi banyak Quran itu tidak sebut secara spesifik, tidak bersifat dipanggil case law, ya. Tidak disebut sebagai case law, tapi lebih kepada principles of law, ya. Principles maknanya prinsip-prinsip. Sebab kita ada dua kan, satu case law, satu ialah principles of law. Jadi walaupun nak kira, kalau nak disebut ini sebagai case siapa, case maknanya kita kata Ali versus siapa kan, Osman ke siapa nama, ya Allah, Osman bin Talha kan.
Osman bin Talha. Kalau nak disebut sebagai case law, maka kita boleh kata ini case ini ialah Sayyidina Ali versus Osman bin Talha. Tapi tak disebut nama, sebab Quran lebih bersifat principles of law. Prinsipnya kita kena bagikan sesuatu kepada empunya, orang yang berhak. Orang yang berhak. Itu jadi ambillah pengajaran umumnya, ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Ya, al ibrah, pengajaran diambil daripada lafaz yang umum, bukan dengan sebab yang khusus. La bi khususis sabab. Al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Ya. Taib, habis situ ya. Maksud ayat ini umum, tak adalah sebut case law-nya bagi baik penguasa maupun kita sendirilah. Sama ada orang atas ataupun kita sendiri pun, ya tak? Letakkan sesuatu pada tempatnya, right man at the right place, ya. Rajulun munasib fi makanin munasib, orang Arab kata, ya. Right man at the right place ialah rajulun munasib fi makanin munasib. Ya, orang yang sesuai, munasib tu makna sesuai. Fi makanin munasib, pada tempat yang sesuai. Ya. Jadi baik penguasa maupun kita, bagi penguasa wajib menginsafkan orang-orang yang dianiaya. Wajib menginsafkan di sini maknanya ialah memberikan hak dia, membela dia. Itu makna menginsafkan. Tuan-tuan, insaf sebenarnya daripada perkataan ialah daripada nasafa, ansafa, maknanya memberi keadilan kepada dia, ya, memberi keadilan kepada orang yang kena aniaya ni, membela orang yang kena aniaya, ya. Kamu dah halang hak dia sedangkan dia berhak, ya. Maka penguasa wajib maknanya memberi keadilan kepada orang yang dianiaya. Jadi tuan-tuan perempuan, ya, banyak sungguhlah penganiayaan yang berlaku. Pemerintah kena campur tangan. Ya, kapitalis di negara kita ni, ya, kapitalis di negara kita ni banyak sungguh menganiaya rakyat. Pemerintah kena campur tangan. Ya, pemerintah kena campur tangan. Ada dalam fiqh dipanggil tas'ir. Tas'ir ni maknanya meletakkan harga ceiling. Jangan melampaui harga itu. Hari Sabtu baru ni ke hari Ahad, saya pergi kenduri di Candan Puteri 3. Dia kata, Ustaz, dalam tempoh 2 bulan rumah yang harganya 130,000 jadi 175,000. Seenaknya developer, pemaju, menaikkan harga dan tak ada pengawalan langsung. Tak ada harga ceiling, tak ada kawalan. Jadi maknanya rakyat ini terdedah kepada, maknanya kita kata, kezaliman. 175,000, kalau seorang cikgu nak minjam, tak lepas kecuali dua-dua saja. Maka kena buat joint loan. Itu dua-dua cikgu. Ni yang tak cikgu. Sudahnya siapa beli? Itu. Jadi maknanya, sebab itu dalam fiqh dia ada panggil tas'ir, dan dianya berlaku di zaman Sayyidina Umar. Bila melampau-lampau, mana penjual ni meletakkan harga sampai teraniaya orang ramai, ya tak? Maka ketika itu pihak pemerintah campur tangan untuk meletakkan harga ceiling ni tadi. Jadi maknanya di situ penganiayaan ini, ya, yang berlaku kepada rakyat, pemerintah kena ambil kira, kena tengok. Jangan lepas, jangan pemerintah pula ada share. Itu masalahnya, Ustaz. Itu masalahnya. Itu masalahnya. Tu yang jadi mehir tu. Pasal dia pun nak markup juga. Pasal ada orang makan. Ya. 2 hari sudah. Hari Sabtu. Cinta Berahi, Pantai Cahaya Bulan. PCB. 5-6 orang. Makan-makan 240. Maknanya seorang jatuhnya
Kata 5 bagi dengan 240, jadi maknanya 60. 50 ya. 50 seorang. Ni Maggi. Seekor ketam. Tu je makan. Seorang 50. Yalah, sebab apa 5 kali 50? Itu memang kalau nak kira modal, ya tak? Kalau nak dikira modalnya, ya, dan dibandingkan dengan keuntungannya, ya, sesuatu, maknanya kita kata penganiayaan. Itu. Ketam pun tak diisi. Ketam keren je. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak boleh? Ya, tak boleh. Sebab itu illa an taradin minkum wala ta'kulu amwalakum bainakum illa an taradin minkum. Jangan kamu makan reta sesama kamu melainkan di atas dasar redha meredai di antara kamu. Ada kekeredaannya. Kalau dah ketamnya keren, tobatlah, ya tak? Lepas tu mi Maggi je. Ya dah. Jadi maknanya la ta'kulu amwalakum bainakum illa an taradin minkum. Jadi kena diadukan kepada penguasa, kepada pemerintah supaya diambil tindakan ini. Sebab itu dia panggil, adanya dalam instrumennya dipanggil hisbah. Dalam instrumen kerajaan Islam dia kena ada hisbah. Hisbah lah yang akan membuat kawalan ini. Jadi pengaduan kepada hisbah. Kalau kita dulu ada biro pengaduan awam, kan? Biro pengaduan awam maknanya mesti boleh dikatakan itu sebagai hisbah lah, ya, dalam negara Islam dipanggil hisbah. Kita boleh namakan soal penjenamaan nama ni tak penting lah, yang penting dia punya substance dia bergerak untuk itu, ya tak? Jadi tak boleh, memang kena buat aduan, ya, supaya benda tu tidak berlanjutan, ya. Dulu kita di Kuala ni ada ya dah. Sekarang tak tahu macam mana reganya. Apakah? Memang kena buat pemantauan. Ya tak? Hisbah lagi kena turun. Jadi benda tu memang elok kita sampaikan, ya, supaya dapat diambil tindakan, ya tak? Jangan, ya. Yalah, orang selalu sebut customer is always right, ya tak? Sebenarnya kata-kata itu bukan hanya dalam bahasa orang putih, tak? Tapi dalam maknanya tradisi Islam, ataupun kita kata dalam nas pun, ya, dalam nas pun menyatakan begitu, bahawasanya pengguna wajib diberikan hak untuk tahu, ya, wajib diberikan hak untuk tahu apa yang dia makan, berapa kadar harganya. Wajib kena khabar awal-awal. Yang ini beras dah bercampur sikit dengan yang lama dengan yang baru. Yang ini gandum ada atasnya ada kering, bawahnya ada basah. Dia kena, ya tak? Jadi maknanya penjual yang beretika bukan nak memerangkap. Kena dah masuk perangkap, ya tak? Mi Maggi RM50 campur ketam sikit tak diisi, ya tak? Jadi wajib dia berkhabar. Sebab itu etikanya apa? Adanya menu dan adanya rega. Tu je. Terjemahan kepada etika itu ialah ada menu dan ada rega. Takkan tak ada menu dengan reganya Cik Mak oi. Tak ada. Itu tak boleh. Itu menafikan hak customer. Itu menafikan hak, maknanya kita kata pengguna. Wajib. Itu wajib. Bagi penguasa wajib menginsafkan, maknanya memberi keadilan kepada orang yang dianiaya dan memberikan haknya serta menjaga harta kaum muslimin. Jangan, maknanya kita kata terjejas harta umat Islam ini, dan membiarkan, ya tak, membiarkan pengkhianatan berlaku, ya, dan apatah lagi khususnya melibatkan anak-anak yatim, ya. Ini kita sebagai penguasa dalam rumah, dalam keluarga kena mengambil kira semua ni, ya tak? Kadang-kadang bukan apa, sebab dilambat-lambatkan faraid menyebabkan nilai harta tu susut. Sudahnya tak ada langsung nilai. Budak tu besar-besar tak dapat apa.
Ya, sepatutnya kita kata bahawa boleh dicairkan segera. Saya ambil contoh inilah, si mati meninggalkan anak yatim, dalam masa yang sama ada reta-reta yang terdedah kepada susut nilai. Van ada sebiji, kereta ada 2 biji. Kalau biar berkarat, sudahnya kalian botol lah, 600 sudahnya. Jika kalau jual awal-awal, sudahnya maknanya kecairan itu akan segera membawa manfaat kepada anak-anak yatim ni tadi. Kalau tunggu dia besar dah tobin, sudahnya van tu pun dah tak berjalan, road tagnya pun dah mati, kereta 2 biji tu pun dah tak berjalan, road tag. Bukankah itu suatu penganiayaan? Jadi yang berakal ni tadi, ya, biar panjang umur, biar panjang akal, jangan panjang umur pendek akal. Setengah orang kopi tu ya, panjang umur mika, ya nak, tapi pendek pula akal mika, katanya pula kopi tu, ya nak, panjang umur pendek akal. Ya Allah, pula kopi tu biarlah panjang umur panjang akal, tidak saja dia nyelorok. Yang cakap budak pula tu, jam 3 ke jam 4 ke budak tu, panjang umur pendek akal, katanya. Ya Allah, budak ni cerdik benar kamu, ya tak, siapa ngajarnya, ya tak? Mana boleh, ya? Yalah panjang umur panjang akal, ni panjang umur pendek akal pula dah, ya. Astagfirullahalazim. Tapi sebenarnya kata-kata sinis itu jangan main-main tu, besar makna tu, pasal memang ada pesen kopi tu, panjang umur akal pendek tu, memang ada akal pendek, memang ada je ni akal pendek ni, tak ada mikir, tak ada mikir, ya, dia kira bokcer dia je, bokcer, tak. Nak terjemah apa bokcer tak tahu, terjemah apa, jadi maknanya tu kena jaga baik, ya tak. Jangan panjang umur je pendek akal, ya tak, panjang umur panjang akal, ya. Demikian itulah amanah. Bagi ulama wajib pula mengajarkan agama kepada orang awam ni. Amanah besarnya ialah dia kena sebarkan ilmu. Ya, jangan meletakkan kadar komersial kepada ilmu. Saya sejam pertama, ya tak. Kemudian setengah jam kedua, letak nilai komersial pula dah. Jangan buat main, ya tak. Ini sebenarnya menjual. Yabi'una din bi'aradim minat dunya, kata Nabi, ya tak. Menjual agama kerana kepentingan dunia. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Yabi'una din bi'aradim minat dunya. Ini fitnah ni kepada agama sudahnya, ya tak. Fitnah kepada agama. Ini amanah baginya, dan bagi orang tua pula wajib Allah mendidik anaknya. Pindahkan nilai, ya tak, yang murni yang ada pada kita kepada anak didik kita. Ya, pindah yang positif. Ya, mungkin kadang-kadang ada yang kadang-kadang tak dapat dipindahkan kepada anak seketurunan, tapi dapat dipindahkan kepada anak murid. Ya, maknanya kira pindahkan je. Ya, jangan nak tunggu anak sendiri keturunan, ya, langsung tidak pindahkan kepada, maknanya kita kata anak-anak orang Islam. Tak boleh kita beralasan tak dapat pindahkan kepada anak-anak sendiri, langsung kita tak pindahkan kepada anak-anak orang Islam. Tak boleh. Itu bukan alasan, ya tak. Jangan kita kata teman ni anak-anak sendiri pun tak lepas. Yalah, mana ngirakan ada yang mau, ada yang tak mau. Ini ilmu yang Mika ada ni, Mika kena pindahkan kepada anak-anak orang Islam. Jadi itu juga anak kita juga. Sebab anak ni tak semestinya, ya tak, kita kata biological son, ya tak, bukan secara biologi je anak, ya. Dari sudut kemuliaan agama, dari sudut kemuliaan agama dan amanah agama pun anak-anak juga, ya. Jadi sebab itu merupakan amanah baginya. Nabi ada bersabda, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Arab panggil ra'iyah. Rakyat tu yang kita pakai bahasa Melayu tu sebenarnya daripada bahasa Arab. Ra'iyah, ya. Semua kamu adalah penjaga. Ra'i itu penjaga, pemelihara, ya tak. Setiap kamu, wa kullukum mas'ul. Mas'ul itu maknanya ialah responsible. Akan diminta tanggungjawab, ya tak. Akan maknanya tanggung dunia, jawab pula nanti akhirat. An ra'iyatih, tentang penjagaannya. Itu yang Sayyidina Umar kata, udah.
Kalau matilah seekor kambing di hujung negeri aku ni, esok Tuhan tanyakan aku, mana pasalnya kambing tu mati, tak cukup makan. Kambing lantoknya lah. Bukan dia boleh buat hantar memo ke apa, ya tak? Tak boleh, ya tak? Tak ada kata Saidina Umar, Ida, kalau ada lah kambing tak cukup makan, aku kena tanya esok Tuhan, ya. Ya Allah, ya tak? Inilah bendanya. Jangan buat main memerintah ni, ya. Bukan kira nak glamour seronok, ya. Tapi kenalah tunaikan tanggungjawab, ya. Jadi kullukum mas'ul, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Ra'iyah tu maknanya rakyat yang dijaganya, ra'iyah. Jadi daripada ra'iyah tu timbullah ri'ayah. Daripada ra'iyah itu timbullah rakyat. Daripada ra'iyah itu timbullah ri'ayah, dengan penuh inayah dan ri'ayah. Ya, inayah tu makna pertolongan. Ri'ayah tu makna pemeliharaan. Jadi orang Melayu sebut dengan penuh inayah dan ri'ayah. Inayah itu maknanya bukan anaya, ya, bukan anaya. Inayah itu makna pertolongan, dengan penuh ri'ayah dan dengan penuh inayah dan ri'ayah. Itu semua cakap Arab. Ya, dengan penuh inayah, dengan penuh pertolongan, wa ri'ayah dan pemeliharaan daripada Allah. Itu dia, ya. Rupanya kita ni banyak sungguh bahasa-bahasa, ya, Arab yang kita guna, ya. Dalam Zahrul Riyad, Zahru ni maknanya ialah bunga, Zahrah. Riyad ni maknanya taman. Raudatun min riyadil jannah. Kan kita ada Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah. Riyad, kita ada tempat di Saudi, ya, ibu kotanya namanya Riyadh, taman. Zahrul Riyad maknanya dalam buku yang kitab yang bernama, kita kata apa? Bunga, ya, bunga di taman-taman. Disebutkan pada hari qiyamah seorang hamba dihadapkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah engkau menyampaikan amanah kepada fulan? Ya, dia telah dititipkan amanah. Kamu dah sampaikan kepada si fulan? Hamba itu menjawab, tidak wahai Tuhanku, tertunggak, tertangguh, aku tidak tunaikan haknya, aku bagi pula pada orang lain yang tak berhak. Kepada Allah memerintahkan malaikat seret, lempar ke neraka Jahannam. Na'udzubillah thumma na'udzubillah, ya. Seret dan lemparkan ke neraka Jahannam. Jatuh neraka. Tapi neraka yang mana? Kan? Banyak lagi tu. Ada jahimnya, ada sa'irnya, ada saqarnya, ada jahannamnya. Ada lagi apa ada? Ada hawiyahnya, ada wailnya. Jadi jatuh daripada sirat tu jatuh neraka lah. Tapi belum masuk lagi mana pintunya ni. Maka berlakulah soal jawab. Masuk pula lagi, ya tak? Sel yang mana, ya tak? Neraka yang mana? Itu masuk pula ke neraka Jahannam. Kita baca dalam surah Al-Mulk bagaimana sifat neraka Jahannam, ya tak? Walilladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam, ya. Jadi dibawa ke neraka Jahannam dalam keadaan bagaimana? Bukan dipersilakan. Diseret ke neraka Jahannam. Ia melihat amanah dalam Jahannam, dia terjun ke situ selama 70 tahun sampai ke tengah-tengahnya. Arab panggil qa'ri, ya. Qa'ri itu maknanya ke tengah-tengahnya, ya. Qa'ri, ain, ya, qaf ain ra, qa'r, ya, qaf ain ra, sampai ke tengah-tengah neraka Jahannam, ya. Pecah. Kemudian dia naik membawa amanah. Ketika sampai di atas kakinya terperlecet dan jatuh, lalu naik dan jatuh sampai mendapat kemurahan Tuhan berkat syafaat Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga yang mempunyai amanah merelakannya. Untuk dapat syafaat Nabi ni, itu yang kita banyak berselawat kepada Nabi. Ya, jadi jangan kita sia-siakan maknanya selawat-selawat Nabi ni. Jangan kita jangan kita sia-siakan selawat kita kepada Nabi. Jangan kita pandang remeh selawat ke Nabi ni, ya. Maknanya di antara cara untuk dapat syafaat Rasul, banyakkan selawat.
Ya, banyakkan selawat. Nah. Diriwayatkan dari Salmah, dia berkata, pada satu ketika kami duduk di sisi Nabi SAW, lalu datang jenazah hendak disolati. Nabi berkata, apakah dia ada hutang? Tak ada. Lalu Nabi pun menyolatkannya. Kemudian datang jenazah lain, Nabi tanya, apakah dia punya hutang? Mereka jawab, ya. Nabi tanya lagi, apakah dia meninggalkan sesuatu untuk menjelaskan hutang? Mereka jawab, ya, ada 3 dinar. Lalu Nabi pun solatkan. Pokoknya, kalau dia tak berhutang ataupun kalau dia berhutang pun ada yang ditinggalkannya untuk menjelaskan hutang. Pasal hutang ni amanah. Jangan kira nak ngedor je. Ngedor lari je. Mika ni ngapa ngedor daripada sana? Aku berhutang dengan dia. No. Tak bayar lama dah 10 tahun itu. Kadang-kadang dia ingat, kadang dia lupa. Bila dah tembung tu jembung dia, jembung apa? Aku pun ngedor. Datang lagi satu jenazah, Nabi bertanya, dia ada hutang tak? Begitu tanya Nabi, ya. Kalau kita, ya, ada tak kok mamot? ada dia ada hutang kok mamot ni tak? Ada saving dia tak? Ada tak dia punya simpanan? Ada. Boleh. Tak apalah, solatlah, ya. Mereka jawab, ada hutang. Nabi bertanya, ada tak dia meninggalkan sesuatu? Dia berkata, tak ada. Kau mau solatlah. Aku hidup, kata Nabi. Solatilah temanmu. Maknanya Nabi kamulah solatkan dia. Ya, aku hidup. Tak? Maknanya betapa Nabi pandang sinis kepada orang yang tak menunaikan amanah hutang ni tadi. Ya, tidak menunaikan amanah hutang. Ya Allah, ya. Banyaklah kita kena periksa diri kita semualah. Ya, kita kena periksa diri kita. Mengaji ni nak periksa diri, tuan-tuan. Mengaji ni nak periksa diri, bukan kira nak periksa orang. Ya, nak mengaji ni sebenarnya nak periksa diri, nak memperbaiki diri. Tambah kalau ilmu tasawuf, ya. Ilmu tasawuf ni bukan kira nak nenang orang je. Ilmu fiqh dinenang orang. Ilmu tasawuf nenang diri sendiri weh. Nenang diri sendiri, ya. Dari Qatadah radhiyallahu anhu, dia berkata, seorang laki-laki berkata, wahai Rasulullah, apakah jika aku terbunuh fi sabilillah, dengan sabar menghadapinya, ya, tidak lari, Allah akan ampunkan kesalahan? Nabi kata, ya. Laki-laki itu berpaling lalu dipanggil sekali lagi. Nabi bertanya, Allah mengampuni setiap dosa orang yang mati syahid kecuali orang yang ada hutang. Jadi itulah kadang-kadang kita terlibat dengan misi ke Palestin. Ya tak? Orang penyutang tak bayar. Orang penyutang tak bayar, ya tak? Jadi maknanya begitulah Nabi punya mengambil, kita kata, perhatian sehingga level orang yang mati syahid itu begitu tinggi. Tapi kalau dia tak tunaikan amanah, ya tak? Tak terampun dosanya, tidak terampun dosanya. Pasal amanah hutang tak ditunaikannya. Sebab itu, ya, maknanya orang dulu ke mana nak pergi fi sabilillah, termasuk ke Mekah sekalipun, pastikan hutang-hutang. Ya tak? Di saat zaman kita yang, ya Allah, hutang dah rupa lingkaran yang tak dapat lepas daripada semua orang. Pegang kereta, hutang. Pegang rumah, hutang. Ya tak? Ngaji, hutang. Pegang motor, hutang. Ya tak? Allah. Jadi kita tu berdoa lah, wa na'udzubika min ghalibatid daini wa qahrir rijal. Itu doanya, amin, kata kita, ya. Minta lindung denganmu, ya Allah, daripada dikuasai oleh hutang dan dilingkari oleh hutang, dikalahkan kita oleh hutang. Ghalabatid dain, ghalabah ni makna dikalahkan oleh hutang. Hidup kita penuh dengan hutang. Suka pula berhutang. Suka pula berhutang. Seronok lagi. Habis hutang ni buka pula hutang lain, ya. Mudah refinance pula. Nah, dalam doa tu dah minta jauhkanlah, ya Allah, daripada ghalabatid dain. Doa ni, ya, kita harapkan, ya, mudah-mudahan Allah perkenankan supaya kita bebaslah, ya, daripada hutang ni. Jadi orang yang senang itu sebenarnya tak berhutang, ya. Kita kadang-kadang make up, banyak dah senangnya kita ni, banding dengan zaman dulu, macam dah. Zaman dulu walaupun susah dia pun tak berhutang. Zaman sekarang kelihatan senang, ngeno, steady, ya. Pagar rumah pun dari jauh je. Lepas tu dia kepok sendiri tu.
Pagar rumah tu kepok sendiri. Minta maaf ya, kalau ada yang terkena ya. Tak ada siapa ngepok, dia terkepok sendiri tu. Tak. Ai, mok kata kita ya. Jangan main tu. Tanya. Berapa Tak ada lah. 8,000 kata kan. 8,000. Atau macam mana? Cash lah. Ada sikit lagi tak bayar. Jangan buat main. Zaman sekarang ya tak. Serba-serbinya kita ni ya, terbeban lah dengan hutang. Jadi nak kira mati syahid tu mulia dah. Tapi rupanya selagi masalah hutang tak selesai, tak terampun lah dosa ya. Amanah hutang mesti ditunaikan. Sama-samalah kita minta doa pada Allah supaya bebaskan kita daripada hutang ya tak. Masuk kepada yang baru, iaitu menyempurnakan solat dengan khusyuk. Hadirin hadirat sekalian, apa kaitannya ini dengan jiwa ya? Apa kaitannya dengan qulub? Sebenarnya orang yang berhutang qulubnya ngelabah, nyonginnya tak habis. Nyeronginnya tak habis ya tak. Ada orang kawan saya yang suka ikut saya masa saya ngajar. Dia kata masa dalam perhatian dia lah, kalau ustaz ngajar di kampung, demo punya sakannya lah, nyeronginnya ya tak, gelaknya, seronoknya. Tapi kalau ustaz, bila saya ikut ustaz ngajar di taman-taman tu, nyeronginnya sekerat je katanya. Ngapa saya kata kan? Saya tanya kawan saya balik, ngapa mereka cakap apa itu? Gamoknya tak dapat nak nyerongin habis pasal hutang. Gemuk katanya. Mika pandai sangat ya. Kita tengok kampung-kampung macam mana demo ya tak, ngilainya nyerongin. Bukannya ada gigi, tak ada ya tak, tak ada gigi, tapi dan dia menyerongin, dia mengilai, apa tak kira katanya, pasal tak ada banyak nak dipikirkan ya tak. Pandailah kamu, betul kan? Pandailah kamu. Jadi maknanya di situ bagaimana hutang ni menyebabkan gelisahnya qulub. Jadi sebab itu tajuk kita mukasyafah al-qulub. Mukasyafah ni sebenarnya asal makna mukasyafah ni daripada kasyaf. Kasyaf ni to diagnose ya tak, untuk kita perhati dan teliti masalah hati ni. Rupanya di antara yang menenangkan hati selawat, di antara yang menggelisahkan hati adalah hutang ya tak. Di antara yang mengembirakan hati adalah khusyuk sembahyang ya tak. Di antara yang makna kita menggelisahkan ialah khianat, dosa. Jadi ini yang dikatakan mukasyafah ya tak. Maknanya kita kata mukasyafatil qulub ialah to diagnose ya, your heart, maknanya your soul, jiwa kita, hati kita ya tak, bagaimana nak diperiksa. Itu maknanya kasyaf. Kasyaf juga dengan makna memeriksa. Bukan semata-mata kasyaf dengan makna tersingkap. Ialah ia tersingkap itu sesuatu yang asalnya tidak kelihatan, akhirnya tersingkap. Dengan kita memeriksa dia ya, dengan kita memeriksa dia ya, barulah kita tahu sakitnya misalnya tak. Memang tak lepas lagi ya, memang tak lepas lagi. Maknanya kita kata bahawa kita mengharapkan semoga maknanya kuatlah anak beranaknya menggantikan puasanya ataupun membayarkan fidyahnya. Adapun kita kata nak qada balik sembahyang, memang tak boleh lah kita nak qadakan untuk dia dah mati. Apa yang boleh kita lakukan ialah kita sembahyang. Pahala sembahyang boleh juga, pahala sembahyang sunat lah. Kita sembahyang sunat, pahala sembahyang sunat itu kita sedekahkanlah kepada si fulan yang mati. Mudah-mudahan akan meringankan dia ya, mudah-mudahan akan meringankan dia ya. Maklumlah kadang-kadang sakit yang lama sembahyang terabai ya, sembahyang terabai. Jadi memang kita harap kita sembahyang sunat, hadiahkan pahalanya kepada dia supaya dapat meringankan sikit dia. Tapi puasa boleh, puasa boleh buat insya-Allah ya. Jadi sebab itulah makanya fokus kita kepada hutang. Sebab di samping kadang-kadang kita suka sembahyang sunat, tapi jangan lupa kod zaman silam, zaman depan Chongwah tentang dengan stesen bas. Bagan tepen kok kita banyak asar di situ. Banyak asar, bukan sembahyang asar, nengok orang naik taksi ya tak. Lepas tu ada pula pan minyak depan tu. Ada pula pan minyak depan tu ya. Jadi memang kita kena cek balik asar yang banyak kita tinggal kemarin ya.
Contoh ya tak. Jadi jangan kira nak sembahyang sunat je, sembahyang wajib yang tak berqada tu kena qada. Pasal hutang dengan manusia lagi kita kena tunaikan, apatah lagi hutang dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang wanita bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, ibuku kemarin masa meninggalnya dia tak menunaikan haji sedangkan sudah sempurna syaratnya. Apakah wajib aku menunaikan haji untuknya? Nabi kata, bagaimana kalau dia berhutang dengan manusia, apakah kamu akan tunaikan? Ya, aku akan tunaikan. Apatah lagi hutangnya dengan Allah, ya. Jadi yang sembahyang tu tak upayalah kita nak buat apa, kecuali kita harap Allah ampunkan. Kemudian kalau kita ada ihsan kita, sembahyang sunat kita sedekahkan pahalanya, ya, kepada dia, mudah-mudahan dapat menampung itu kecacatan. Sebab nanti di padang mahsyar kira perbicaraannya berdasarkan kategori amalan, bukan berdasarkan kronologi urutan umur. Cek dulu umurnya 17, kemudian apa dibuatnya umur 19, kemudian apa dibuatnya umur 20. Dah. Esok dibuka kita ni berdasarkan kategori amalan, bermula hablum minallah, kemudian barulah hablum minannas. Ya tak? Tengok dulu yang wajib. Kalau tak sempurna, tengok yang sunat-sunat yang dibuatnya. Jadi itu proses perbicaraan, bukan berdasarkan urutan masa umur kita. Tak. Dia berdasarkan kategori-kategori amalan kita. Ya, insya-Allah. Ya, suratul Hasyri ada menyebut likaila yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum, supaya jangan reta kekayaan ini hanya berlegar di kalangan orang yang kaya di kalangan kamu. Ya, di dalam suratul Hasyri. Jadi dia membicarakan soal agihan kekayaan, ya, yang saksama, ya, agihan kekayaan yang saksama. Kerana mereka yang di atas tu kaya, jangan lupa puncanya daripada, maknanya kita kata jerih payah orang yang di bawah. Sebab itu dalam pendekatan Islam, perniagaan ini bukan semata-mata interest based, tetapi services. Ya, dalam Islam, ya, maknanya prinsipnya bukan hanya soal kita kata keuntungan, bukan semata-mata soal keuntungan, tetapi juga ialah services dia kepada orang di bawah. Jadi maknanya di situ, sebab itu dia jangan hanya berpuas hati dengan untung, tapi tertanam dalam hatinya betapa bersyukurnya dia kerana dia telah memenuhi fardu kifayah, sehingganya orang dapat barang-barang ini, dapat guna barang-barang ini, ya tak? Sehingganya dia merasa senang, kita dapat memberikan kemudahan kepada mereka. Jadi yang berlaku sekarang, sebagaimana kata tadilah Adam Smith tadi, maknanya dia tak fikir soal itu, kan? Ini yang kita sebut bagaimana keadaannya, kita kata apa ya, maknanya macam mana, top heavy, ya tak? Ya? Top heavy. Maknanya kita kata yang atas tu berat, yang nanggungnya ketinnya kecil tau, ketin kecil, ya tak? Kalau orang badan besar, ketinnya kecil, orang naik nak nanggung, badannya besar, ya. Itulah apa keadaannya sekarang, ya tak? Itulah apa keadaan. Jadi memang tak boleh keadaan itu. Tak boleh kerajaan kena tengok, tak boleh, maknanya kapitalis ini yang bermodal ini akhirnya mengedarkan kekayaan itu di kalangan yang sudah kaya, yang telah kaya. Likaila yakuna dulatan ni berlegar, bainal aghniya'i minkum, di antara orang-orang yang kaya di kalangan kamu. Sebab itu kalau pendekatan tas'ir itu digunakan, maka mau tas'ir itu maknanya meletakkan ceiling, ya, meletakkan ceiling supaya tidak teranaya. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ya tak? La ta'kulu amwalakum bainakum illa an taradhim minkum. Melainkan mesti ada perasaan redha, gembira, sehingga yang di bawah mendoakan yang di atas. Sekarang ni bukan yang di bawah ni mendoakan, melaknat je. Yang bukan mengutuk, bahasa laknat tu kasar sikit, tapi sebenarnya dia terjemahannya kutuk. Serupa lah kutuk dengan laknat tu, serupa macam jahil dengan bodoh, itu je lah. Bila jemput jahil tahan sikit, jemput bodoh teman marah tu, hak tu lah Kelantan kata kan. Jadi maknanya memang pihak kerajaan tak boleh biarkan keadaan itu, ya. Maknanya dia mesti services oriented itu kena ada, dan orang yang terlibat di atas kena ada sensitivity itu, ya tak? Kena ada sensitivity itu. Sebenarnya ini saya suka mendengar siapa nama tu, ketua pengarah IKIM tu,
Dr. Nick Mustafa. Oh, Masya Allah, kritikan-kritikan dia, ya, kalau orang ikut sungguh memang tajam, ya, terhadap sistem yang ada, termasuk dalam negara, termasuk dalam negara. Tapi ialah makna tak tahulah pihak pemerintah dengar ke tak lah pun dia kan. Tapi dia pandangan dia cukup kritis tentang ini, ya. Memang tak boleh Syekh. Memang tak boleh benda tu. Mesti ada harga ceiling, mesti ada keuntungan yang ceiling sifatnya. Tak boleh sampai menganiaya mereka yang di atas. Tak boleh dia hanya sifatnya keuntungan base. Dia kena juga mengambil kira service base. Maknanya juga dia juga kena ambil kira service dia kepada yang di bawah. Dan jangan top heavy yang berlaku. Maknanya atas ni bukan main lagi melampaunya. Yang di bawah ni terus cenderoyong ya. Cenderoyong ya. Inilah yang ya. Kenaikan minyak. Panjang cerita malam ni. RON 97 turun 9 sen. 95 turun 4 sen. Yang makan banyak ialah orang susah. Dah turun lagi. Jadi dia memihak kepada yang sudah senang, bukan kepada yang susah. Ya, dia memihak yang sudah senang, bukan kepada yang susah. Jadi ternyata bahawanya di situ bahawa kekayaan, kesenangan ini biar banyak kepada, dibelah-belah tu biar banyak kepada orang yang rapat dengan maknanya pemerintah ni tadi. Orang yang rapat dengan pemerintah. Jadi sebab itulah kalau kita tengok ciri-ciri negara Islam dalam fiqh daulah, Dr. Yusuf Qaradawi sebut bahawa di antara karakteristik of Islamic State, ini bukan IS yang di sana tu, ini karakteristik of the Islamic State, maknanya ciri-ciri kerajaan Islam ialah dia akan membela yang miskin dan tidak berupaya, bukan sebaliknya. Jadi bukan maknanya kita kata memberikan keselesaan kepada yang sudah kaya dengan menurunkan RON 97, dengan penurunan yang jauh berbeza dibandingkan dengan RON 95. Allahu Akbar. Keadaan bertambah perit nanti, sedia maklum bahawa oleh kerana harga minyak di pasaran menurun, jadi menyebabkan reserve kita akan berkurang. Tengok macam mana pula lepas ni. Ya tak? Deranya tu macam mana pula lepas ni, ya tak? Nah, dia akan potong nak. Melampau so. Jadi menyebabkan kekayaan negara akan susut, ya, sebab kita negara pengeluar. Jadi itu ini dah masuk pada mikro, masuk pada makro dah, ya dah. Tapi tak apalah perbahasan apa ni. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyyan wa la matruda wa la mahruma. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.